Jam dia awak si post biru. Apa? Biru ah. Biru. Selamat. Tak habis lagi, pegang sikit lah. Tengok, kempunya ketat. Ayuh. Haa. Oh, siaw lah tu. Sengit. Okey. Okay. Jangan tak turun lagi kan? Jerit lah, jerit. Dia pun tak boleh turun. Dia tak boleh turun lah, you punya seat. Sakit dah aku guna, kena seat. Rider! Jangan naik, jangan naik. Rider! Rider! Chicken rope. Tak berani ya. Go. Tiga pam tu jaga ah. Jangan lompat ah. Thank you.
Sini boleh lagi, ada lagi. Jerit, jerit, ladang! Last, last. Tua, tak puas hati ya. Tunggu kawan dulu. Aduh. Wah, you lompat dua kali yo. Nampak, nampak kamera. Entah. Ben, kena jerit nga. Ni kawan turun tak nak jerit tadi. You kena jerit. Sebab dia tak tahu kita laju. Depan punya grip tak okey eh. Aku punya brake langsung macam tak makan. He? Eh? Oh. Tarik sampai nak habis. Awal lagi tau. Aku tak puas hati. Aku tak puas hati. Hingga mah turun lagi. Kawan tak puas hati ya. Okey, boleh tiup balik you punya speed. Ini naik letih tau. Turun pun letih. Hah? Turun letih? Kaki pun tak ada tahan. Oh, kaki ni. Lama. Wah, ini kawan lah. Urup tepi mai. Urup sebelah kanan lah. Rapat-rapat kayu. Lepas tu petang sikit. Ini petang sikit. Ini kawan... Ha, ni ni lama. Dia turun tinggi kan. Ha. Wei nenek usah berhenti. Mana itu? Lah. Dah. Yang tinggi mah you cakap. Ya ya. Turun tu. Itu memang jamnya. Yalah jam tengok. Dah dua tingkat aku. Aku dah dua kali ya sana sampai berhenti juga. Itu besar lah dah. Terlepas. Terlepas ya? Ha. Itu terlepas.